Saya dimaklumkan bahawa Kementerian Pertahanan dalam proses menaik taraf lapangan terbang Lahad Datu sebagai pangkalan operasi hadapan ataupun Forward Operating Base. Dengan adanya FOB, Forward Operating Base di Lahad Datu ini akan mengatur gerak helikopter-helikopter milik TUDM dan Tentera Darat termasuk 6 buah helikopter terbaru dari Amerika Syarikat MD-530G yang kini dalam proses perolehan di mana 2 buah akan tiba pada bulan September tahun ini dan 4 buah helikopter Black Hawk yang bakal diserahkan oleh Kerajaan Brunei Darussalam ke Malaysia atas daya usaha yang dilakukan oleh Yang Berhormat Menteri Pertahanan. Soal tanggungjawab keselamatan inilah tanggungjawab kita bersama secara kolektif responsibility. Jangan hendaknya ada di kalangan kita yang berwatak umpama gunting dalam lipatan menjadi tali barut dan bersubahat dengan musuh-musuh negara.